Assalamualaikum, bersama dengan saya Nana Mahazan untuk episod istimewa untuk Roda Pusing kali ini. Tapi saya tidak keserongan, saya ada tetamu jemputan. Hari ini saya ingin menjemput Encik Hisha. Terima kasih kerana sudi hadir ke rancangan saya. Bukan saya boleh rancangan ke? Alamak. Saya nak sporting lah Encik Nana. Terima kasih banyak bersama kita pada hari ini kan. No problem. Siapa tak kenal ya, Nana Mahazan, selebriti dan personality radio dan TV ya. Okey, jadi kita hari ini nak bincangkan tentang kerusi keselamatan kanak-kanak. Bukan semata-mata panduan teknikal tapi lebih kepada kesedaran. Betul. Kan, dan pengamatan kepada betapa pentingnya kerusi keselamatan kanak-kanak ni. Kita di Swaya, mana ni? Swaya Motors, showroom Volkswagen di Puchong, bersama kereta Volkswagen Vento yang terbaru di pasaran. Bukan kereta saya. Tapi kita bukan nak cerita pasal Volkswagen ataupun kereta ni, lebih kepada chassis. Tapi chassis jenama Volkswagen. Volkswagen salah satunya syarikat kereta, jenama kereta yang keluarkan kerusi keselamatan kanak-kanak dia sendiri. Sebab dia tahu betapa pentingnya kasih tersebut. Betul. Occupant safety ni termasuk juga kanak-kanak. Betul. Okey, kita mulakan dengan nak tanya Cik Nana. Okey. Macam mana boleh rapat di hati isu keselamatan kanak-kanak ni? Saya rasa sebab saya ada pernah menulis buku juga dan buku tu berkisahkan cara saya masa saya mengandung, macam mana saya deliver dan sebagainya, dan bab yang last saya mesti nak selitkan juga adalah child safety. Saya tulis sebab saya rasa kasih dalam kereta adalah sangat important, sangat penting, dan sebelum saya melahirkan anak saya yang pertama pun saya dah baca pasal keselamatan anak-anak. Mesti dah beli chassis siap-siap? Dah beli siap, dah 3 jenis kau. Over tak overnya, tak tahu. Sebab ada infant kasih. Infant kasih yang saya baca itu untuk newborn sampai 2 tahun. Lepas tu saya dah beli standby dah sebab beli banyak dapat murah sikit. Jadi ada Nana sebut bila nak discharge tu dah siap. Dah Kereta siap datang dah siap. Dah. Baby terus masuk. Yes. Berapa hari umur? Masa tu umur Altia umur 3 hari. Bila saya nak balik daripada hospital tu, saya memang letak dalam kasit. So macam tak payahlah, baby kecil kita pangku je kat tangan. Tapi tak, sebab apa yang saya baca dan pembacaan saya melalui internet, banyak ada negara-negara di Eropah, di luar negara lah, dia kata kalau seorang ibu yang melahirkan anak, kalau dia nak bawa baby tu balik tapi tak ada kasit, no, tak boleh discharge. Tak boleh. Masuk balik baby. Jadi doktor tu akan keluar tengok, where's your car? Where's your car seat? This your car. No car seat. Sorry, I take back. Dia tak boleh discharge. Sama ada ambil public transport lah. Macam tu dia very orang kata sangat mementingkan keselamatan baby walaupun yang baru deliver. Jadi daripada pihak Roda Pusing pula, saya cuma nak sampaikan yang undang-undang pemasangan kerusi kanak-kanak dalam kereta bukan setakat belum diimplementasikan, malahan belum lagi diusulkan lagi di parlimen dan sebagainya untuk ada idea mungkin, ada idenya, tapi belum lagi diusul, belum lagi diimplement. Saya harap kerajaan Malaysia pun dapat mengimplementasikan benda ni. Mungkin boleh, kalau nak subsidi lepas ni bukan setakat subsidi minyak, subsidi chassis. Yes. Itu satu idea yang benar. Sebab anak-anak kita adalah future kita. Tapi kita harus ingat juga kerajaan dan masyarakat sebenarnya adalah satu. Tiada masyarakat tanpa kerajaan. Jadi kerajaan takkan implementasikan sesuatu jika masyarakat pun belum sedia menerimanya. Betul tak? Jadi ini yang kita nak seru kepada masyarakat, supaya kita betul-betul ingin macam Nana ni sendiri sebagai contoh. Sangat-sangat so mana dia cahaya-cahaya mata tersayang. Come Altia and Akif, kami. Inilah anak saya yang pertama ni, Altia. Altia tahun ni dia 6 tahun. Dah 6 tahun. 6 tahun masih lagi dalam kasih, masih. Dan ni Akif 3 tahun tahun ni. Yang mana kalau sedikit saya nak kongsi, Altia dengan Akif kalau selagi tak pakai seat belt, dia tak nak jalan. Dia tak nak jalan? Dia tak nak jalan. Cakap, Mami no. Selagi tak letak kasih dia, give me five. Dia kena takkan bukan nak cakap Mami no sampailah seat belt pasang. Sebab dia daripada kecil dah biasa. Nak tanya, apa rasanya halangan-halangan yang buat orang berat sangat nak pakai chassis ni kan? Satu mungkin sebab harga. Mungkin pada diorang mentaliti kata kasih mahal. Tapi actually ada, if you can find the right time to buy, masa tengah sale, masa tengah bargain, boleh dapatkan
car seat ataupun child seat yang berpatutan. Lagi satu saya rasa mungkin dia tak tahan dengan tangisan anak-anak tu. Itulah macam Nana cakap, dia daripada umur 3 days old. 3 days old dia orang dekat car seat, so dia dah faham. So mungkin tangisan tu selesa kan bila duduk dalam tu boleh tidur semua, tak ada lagi, masalah saya kan? rasa lagi senang untuk diorang tidur dan kita nak bawa kereta pun lebih aman. Okeylah Cik Syam, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Tapi saya ni seronok sangat dan saya rasa budak macam nak selesa kat dalam ni. Kan, saya rasa saya balik dulu dengan kereta ni je. tapi ni bukan kita test. Tak apa. Boleh nanti saya cakap dengan Wak Syukur. Terima kasih kat korang sekali. Terima kasih. Okay. Tapi Bye.